Yeah, bro. ID Sakir and SWAT Nurin Tarifa Sport Killer Dirim Durmas Psycho Budak New Bocah Tempat Anak Anji Boleh nama kau? Boleh lah. Bolehlah, boleh datang ke rumahku. Mantis. Nope, I'm still use this one. Pull up the pain. Healing, petrified. Yeah. Hayabusa, boleh lah. Hayabusa. Shadow. Gila kau ni. Aduh. Bocah fall. I need please. Big girl. This round. Eloklah. Seorang sana, sana, dan sini sana situ. Aduh. No. Aduh. Lolita. Cepeluk. Hui, nampak senang main ni. Tapi perlukan Badang. Tigreal. Aduh, Alucard adalah
Gua nih senang anak apa nih kan. Aduh. Volleyball. Aduh. Oke. Haris ada Five Blood Hayabusa Tigreal. I think just stay. Ini banyak kan? Deploy, prepare area, not purchase. Ini apa nih? My power is glowing. Yes. Hayabusa Mirror. By Plots. Jadi anak. Loh. Sempat kan buku. Cushion. Shield away. ID Sakir. Tiger. Tu sebelah kau tu. Perfecto. Badang. Editing.
Yuh, setengah ha, tapi nyawa dia. Gila lah. Fanny capacity magic defense dalam Burden. SWAT killer. ID Saki dengan budak No. Mati. Oh mati. Execute. Wow. Lawan dengan budak nuk lah ni. Kan aku dah kata. Alright. Alamak. I don't have much money. Tak apa. What I suppose. Clone. Siapa eh? Siapa? Hayabusa dah ada. Haris Tigreal. Apalah. Kita letak dia ni lah. Gila lah. Kita hanya pusha. Okay. Fanny.
All right. Nurin. Alucard. Alucard lagi. Budak Nuk. Mai dua orang satu. Gila ah. Aduh. Mantap. Capacity. Capacity. Siapa aku letak ni? Tak lah, random lah kau. Hayabusa. Fanny. Ini aduh Alucard. Kalau Leia ni seperti ada ni tengok dulu. Nice one. ID Sakir.
physical attack. Aku rasa ni buang je lah. Aduh, tak cukup juga. Ayuh. Dah lah. Hayabusa. Belah. Alucard. Alucard. Okay, you understand. Wait a minute. Wish. Tinggal dua lagi. Serius ah. Hayabusa. Ya, kita tak ni je. Okey tak? Tigreal. Nope. Aduh. Aduh, sikit lagi. Mana dia ni ya? Where are you when I need you? Bila aku tak nak kau, ada pula kau. Mr. Funny. Mister Master. Lady versus lady. Push. Well done. Absolutely perfect. Wih, ada kedua je. Master 2. Ada satu je.